Sepak Takraw, satu dekad penuh gemilang secara langsung di Astro. Cuaca yang baik, cuaca yang indah pada hujung minggu. Manakala di Stadium Indramulia pula, di dalamnya sudah pasti dipenuhi dengan para penonton yang ingin meneruskan kehangatan merebut piala ini. Menyaksikan siapakah yang berjaya menjulangnya dalam saingan emas Anwar Sepak Takraw League 2024 GP Perak. Neo mengasak dan Azlan clearance. Oh, masih lagi ada poin untuk Azlan alias dan juga KL Thunder. Dibantu di sini. Oh, okey, terkena kepada bahagian atas peha Azlan alias. Kali kedua rejaman daripada Tripong. Walaupun yang kali pertama tidak berjaya. Tapi kali kedua beliau telah bersedia untuk membuat rejaman walaupun ada hadangan daripada Azlan Alias. Tanya kenapa tak bawa dia kalau betul-betul nak meriahkan lagi. Kalau tak bawa free, okey. Bawa free boleh. Oh, cantik. Walaupun nampak bola itu sedikit pendek kepada Syair Rosli, terkena jaring dan ini ace yang pertama daripadanya. Oh, tak dikejar oleh Ashraf Hadi. Dia akan cuba untuk mengasak Aizat. Dah ready ke belum? Tidak juga. Mudah untuk Ashraf Hadi. Oh, terlepas. Ah, lihat bagaimana tampanan. Wow. Amirul cuba bermain fastball. Tetapi Aizat dah ready. Walaupun baru saja Norzat dimasukkan, tetapi beliau dah dapat menampan rejaman daripada Azlan. Oh, dah besar sedia. Timing. Oh, tampanan lagi daripada Aizat, tapi terkuat ke belakang. Masuk. Bantuan yang diberikan oleh Ashraf Hadi. Harap-harap dia tidak injet. Dia tidak injet teruk, ingat. Perak tak ada feeder. Adil pun injet. Cantik dengan menggunakan peha. Kali ini Aizat. Wow, libasan gulung yang dilakukannya tak berhasil dan kemenangan kepada KL Thunder 15-7. Test suram baru. Yes. Oh, dia balas. Ah, keluar. Challenge yang pertama perlawanan. Challenge pertama perlawanan. Satu sebi cukup laju daripada Krisada. Bola luar dalam. Dia balas balik lagi. Ya. Saya nampak bola tu terus terang cakap laju sangat. Saya nampak, tak nampak. Tetapi kita lihat daripada servis ini, baik. Kaki dia terkeluar sedikit. Cari angkat kaki. Kena ke tak kena? Bola. Oh, dalam jauh. Oi, dalam. Come on, Pradil. Dalam. Yang mana tapi baik, memang yang kredit, kita kena bagi kredit. Yeah. Tapi bola tu memang cukup laju sebenarnya. Laju sangat. Ya, laju sangat. Memang sukar sebenarnya untuk pengadil. Dalam. Keputusan juri, bola dalam. Satu clearance dilakukan oleh Ashraf Hadi. Oh, berjaya Azlan Alias. Cukup confident. Sada menyedari, Ashraf Hadi sebenarnya menyedari bahawa bola itu perlu dikeluarkan. Sada. Timing daripada Azlan. Walaupun Ashraf Hadi dah menyedari. Saya nampak sebenarnya memang Lan akan melakukan tapping. Berdasarkan kepada gerakan ini. Dia dah slow. Ya, betul. Dia tak naik tinggi. Tapi Ashraf tadi dah baca drop tapping daripada Azlan.
Tahniah. Shot yang cantik. Belum servis dilakukan. Oh, tak sempat nak dielak. Dalam nombor tanda. Oh, cantik. Ah, itu. Kali kedua servis yang dilakukan daripada Chris Sada. Dapat diangkat. Peluang untuk Aizat. Dalam game lagi. Oh, perlu dibantu di situ. Dan Aizat Nordin. Mata. Kuala Lumpur tanda. Wow. What a game. Daripada ketiga-tiga pemain. Diam. Satu hadangan yang baik daripada Azlan. Walaupun beliau menjadi clearance beliau tidaklah begitu baik. Tetapi kesilapan daripada Nur Azad membuat rejaman yang betul-betul terkena daripada hadangan Azlan Alias. Bandar Raya Yop. Oh, clearance mudah dilakukan. Dan Aizat. Oh. Itu adalah bola kegemaran beliau. Ya. Oh. Sasarannya adalah kepada Nur Aizat Nordin. Sasaran dah satu. 15-7, 15-10. KL tanda ke final sekali lagi. Satu aksi yang baik ditunjukkan oleh pasukan KL Tanda. Dan ini saya rasa adalah hat-trick untuk pasukan KL Tanda. Pengalaman. Ya, membezakan adalah pengalaman daripada segi servis mereka, daripada segi pertahanan mereka cukup baik pada hari ini. Jadi dalam masa 50 minit pertarungan ini berlangsung, melayakkan mereka ke final buat kali yang ketiga berturut-turut.